kasih dia uniform dulu. Lepas tu kita dah tahu dah saya dari mana. Lepas tu cerita lah. Satu. Macam Misa kan. Misa ada lighting. Ada shadow. Ni akrilik kan? Akrilik ke cat minyak? Akrilik kan? Mula-mula dah kilat. Tak mahu lepil lagi kilat. Macam mana? Mana ada? Screen macam mana? So bila kita wanis, dia naik dia. So benda ni nampak dia deep, lagi detail. Macam ikan. Benda tu sebenarnya kalau black dia, dia tak nampak. Bila kita spray balik black tu, dia naik. Dan kita touch up lighting ya. Lighting dengan black belakang tu, dia jadi naik. Contrast sikit, walaupun sikit. Macam ikan ramai-ramai kan. Kan ada ikan tu, ada ikan lagi kan. Yang shadow ikan bawah kan. Semua orang berjuta-juta ikan lah. Yang school office tu. Camera rolling 1, 2, 3. Okay bang. Okay, selamat petang. Hari ini kita berada di Lima Studio. Mini studio lah. Okay, sekarang Abang Ali dekat studio ni Abang Ali buat bonsai, painting dan juga pelbagai saiz lah. Bonsai, painting dan juga art. Art ni pelbagai media. Yang mana dekat mini galeri ni ada sedikit sebanyaklah hasil karya Abang Ali. Yang mana karya ni lebih kepada local climate. Itu culture kita, budaya kita. So Abang Ali suka upkan benda-benda ni supaya kita kenal siapa kita. Okay. Dan dalam culture kita tu ada pelbagai lah yang kita boleh promote kan. Macam settlement, atas air, traditional jetty, rumah lama, budaya kita kan, nature, heritage, ni pun heritage. So banyak yang kita boleh dikenalkan. Macam coral reef kan, dekat sini kita boleh lihat coral reef. Pasal kita kaya dengan sumber daya ikan ni dah, macam dekat Redang, dekat belah pantai timur, Kalan. So pantai kita cantik. So kita kita punya touch. Okay, kesimpulan sikit. Kesimpulannya tentang seni lah, tentang seni lah. Kesimpulannya dalam seni ni kena banyak sabar. Dan nombor dua, disiplin lah. Kalau kita tak ada sabar, hangat-hangat teh ayam je, dia tak menjadi macam ni. Dia tak lagi jauh. Lagi satu, kita kena disiplin lah. Kita kena berterusan. Peduli apa orang lain kata. Kan? Kadang-kadang orang kata, pakai seluar pendek, eh tak cantik lah seluar pendek. Kita pakai seluar pendek. Kadang-kadang orang cakap pula, eh pakai seluar pendek tak lawa lah. Kita pakai seluar panjang. Semua orang kata. So, kita kena stand your own. Apa yang kita nak. Kena disiplin. Okay. Okay, cun. Okay, kita jumpa lagi. Terima kasih.